Wow, padu bosku. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Jangan lupa nyalakan locengnya. Mesti anda semua rindu kan nak main highway. Tak apa, sabar. Duduk rumah diam-diam. Besok keadaan dah selamat, boleh main highway. Okey. Okey, hari ni King Sediti ingin mengetes top speed Yamaha 88 yang telah ditukar sprocket. Abang Lori, Abang Lori. Apa khabar? Sehat? Okey, apa ni? King Sediti telah menukar Yamaha 88 daripada size pocket 34 kepada size 30. Tengok tu, rem tu ada lingan mah. Bak kata bok YP ada lingan mah. Okey. Jadi apa ni? King Sediti ingin mengetes motor ni power ke power. Kan kita test. Ada pick up. Oh, ada pick up bos. Test lagi. Test ada pick up tak? Oh. Okey, ada lingan mah. Okey, King Sediti baru menghantar barang customer. Barang motor customer. Dia punya apa ni? Tayar pancit. King Sediti hantar tiup jelah. Lama-lama kat rumah orang tak boleh, bahaya sekarang musim virus COVID-19. Okey. King Sediti ingin mengetes top speed Yamaha 88 ni. Sebab banyak subscriber Cahaya di Atas Star dia message King Sediti suruh test top speed apa ni motor Yamaha ni. Nak tengok dapat berapa kan. Okey, jadi sangat mengejutkan bahawa top speed motor ni boleh tahan jugalah. Bukan kaleng-kaleng lah. Okey, jadi kalau sahabat-sahabat semua nak tengok, wow, ada lingan mah. Okey, kalau nak tengok top speed dia, okey jom. Tengok test. King Sediti test motor ni. Ada lingan kan. Okey. King Sediti ambil side dulu. Okey. King Sediti memecut laju. Okey. Kena hati-hati apabila anda membawa dengan kelajuan macam ni. Kira macam ni pun dah laju lah, jatuh sakit lah kan. Kena hati-hati lah, kena fokus betul-betul. Wow, padu bosku. Okey, kita harap motor ni boleh pergi dengan baik. Dia makin pergi ni. Okey, alhamdulillah. Jangan sampai jam sudahlah. Dia tak ada free gear ni, bahaya ni. Kalau jam lekat terus ni. Jadi King Sediti dah set minyak lebih. Nak bagi lock throttle tu selamat lah. Okey, kita dah sampai ke destinasi. Okey, kita dah sampai ke destinasi. Okey, hati-hatilah kalau membawa motor tu, nak belok ke kanan ke apa. Pandang betul-betul nak masuk sempang apa kan. Yang main masuk ke, pandang betul-betul. Okey, jadi setakat ini saja test top speed Yamaha 88. Jika belum subscribe, subscribe logo Sediti sebelah kanan. Dan jika ingin tengok video King Sediti seterusnya, tekan video belah kiri.